Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini kami mempunyai bulan kelas Perdelian dan Sertifi. Jadi daripada sistem Muhammad Hassan. Sebenarnya kita ada Muhammad Amir Rafiq Osman. Dan juga kita ada Irfan Kamal, Amirul Amri dan terakhir sekali Prakash. Baiklah, teruskan kepada sinopsis untuk projek kedua kami ini iaitu storyboarding. Sinopsis ni ialah seorang lelaki yang memiliki bisnes di India, dan company ni bukan company multinational di mana memerlukan dia untuk travel travel ke luar negara secara kerap untuk menguruskan bisnesnya. Dan sejak itu dia mendapat satu bisnes deal daripada company lain dan memerlukan dia untuk travel ke Malaysia. Sebelum dia travel ke Malaysia, dia rasa tidak sihat, dan tapi dia abaikan sebab dia perlu lengkapkan untuk mendapatkan deal untuk bisnes tersebut. Dan selepas dia tiba di India, dia telah didiagnosis dengan penyakit COVID-19 selepas melakukan tes di saat di sebuah hospital tempatan. Kemudian isteri juga turut dijangkiti daripada penyakit COVID-19 tersebut. Dan kemudian selepas dia sembuh daripada COVID-19, dia mula untuk sedar dan mula untuk mematuhi skala SOP untuk mengelak daripada kena penyakit COVID-19. Baiklah, kita teruskan pada scene pertama. Untuk kami, saya persilakan pertama. Terima kasih kepada saudara Amar. Jadi berikut merupakan scene yang pertama yang mana mengisahkan menunjukkan berkenaan dengan suatu berita yang menunjukkan situasi pandemik yang sedang melanda warga dunia. Jadi untuk scene ini saya menggunakan bird eye view yang mana kamera yang pergerakan kamera ditunjukkan adalah statik. Seterusnya, scene kedua pula menceritakan tentang watak utama yang berada di India dan memikirkan rancangan seterusnya untuk bisnes beliau. Jadi kamera yang digunakan ialah extreme long shot dan pergerakan kamera mendekati watak. Seterusnya ialah menunjukkan watak utama yang berada di pejabat dan sedang berusaha untuk menguruskan kerja-kerja yang ada di India. Dan shot yang digunakan ialah long shot. Pergerakan kamera ialah daripada kiri ke kanan. Seterusnya, kemudian scene yang seterusnya menunjukkan watak telah bersetuju dengan pelanggan berkenaan berkaitan dengan projek untuk setelah mendapat deal iaitu 10 million projek. Dan shot yang digunakan ialah close up di tangan watak dan pergerakan kamera mendekati tangan kemudian menuju ke arah whiteboard untuk menunjukkan 10 million projek itu. Seterusnya, scene ini pula menunjukkan berlaku perbualan antara suami isteri antara watak utama dengan isterinya yang baru pulang daripada tempat kerja. Shot yang digunakan ialah medium shot yang mana pergerakan kamera mendekati ke arah dua watak tersebut. Scene yang seterusnya dan yang terakhir daripada saya ialah scene yang menunjukkan watak berada di bilik tidur dan dalam keadaan yang tidak sihat dan memakan ubat di sebelahnya. Jadi shot yang digunakan ialah medium shot yang menunjukkan dan kepergerakan kamera ialah statik, tidak bergerak. Seterusnya saya serahkan kepada sahabat yang lain untuk menunjukkan storyboard yang ini. Terima kasih. Okey, baiklah, seterusnya untuk scene yang seterusnya ialah
scene di mana pelakon watak utama sedang berbincang ataupun bertengkar dengan isterinya, di mana isterinya memujuknya untuk pergi ke hospital dengan segera untuk menjalani rawatan lah, untuk masa sama ada dia kena penyakit COVID atau tidak. Dan shot yang digunakan dalam scene ini ialah medium shot, di mana dia pergerakan dia daripada kiri ke kanan. Dan dalam shot ni kita boleh nampak di mana suaminya tidak mahu untuk pergi ke hospital sebab dia perlu segera ke Malaysia untuk tanda tangan perjanjian bisnes dengan bisnes partnernya di Malaysia. Okay, next scene. Okay, scene di sini menunjuk sini kita menggunakan kamera angle low angle, di mana kita boleh nampak daripada sisi bawah watak utama watak tersebut, di mana watak pada ketika ini menyatakan bahawa dia tidak mahu untuk ke hospital untuk mendapatkan rawatan segera untuk memastikan dia selamat daripada COVID-19 tersebut. Dan sini-sini masih lagi di dalam kawasan rumah, di mana pergerakan kameranya daripada turut daripada kiri dan ke kanan. Okay, next. Okay, scene ini di mana watak utama sedang bersiap untuk ke lapangan terbang. Dia tak, tetapi juga kamera yang digunakan dalam scene ini ialah close up shot, di mana kamera ini betul-betul diletakkan di hadapan muka watak lelaki itu, dan kita nampakkan foreground keadaan di lapangan tamu, dan kita menampakkan keadaan sini di belakang watak utama. Masih lagi, dan dalam scene masih lagi isteri masih cuba untuk memujuk watak utama untuk ke hospital untuk menjalani rawatan dengan segera sebelum keadaan masih lebih teruk. Tapi si suami ataupun watak utama mengindahkan kerana dia perlu segera ke Malaysia untuk sign ataupun untuk mendatangani perjanjian bisnes. Okay, next scene. Okay, scene ni kita menggunakan bird eye angle, di mana kita boleh nampak daripada sisi bahagian atas watak utama, dan dia menampakkan telefon pintar watak tersebut, di mana beliau akan menempah tiket flight menerusi telefon pintar. Dan pada ketika ini watak utama sedang memandang terhadap phone, dan kamera movementnya daripada sebelah atas menuju ke bawah. Okay, next scene. Okay, pada scene yang seterusnya kita gunakan kamera low angle camera, di mana kita menampakkan persisahan faham antara watak utama dengan isteri. Dan pada ketika ini watak utama sedang bertanya kepada si isteri sama ada ingin ikut sekali atau tidak ke Malaysia, dan si isteri kata ya, dia akan ikut, dan itu seterusnya menyebabkan si isteri turut mendapat jangkitan wabak COVID-19 kerana beliau bersama dengan suami sepanjang masa. Okay, let's see. Okay, di sini kita guna close up shot, di mana kita menampakkan smartphone pada tangan watak utama, dan close up shot ni menampakkan screen phone itu menunjukkan sedang menempah tiket flight daripada India ke Malaysia daripada syarikat Air Asia. Okay, next scene. Okay, dan scene seterusnya ini menunjukkan scene lapangan kapal terbang baru saja mendarat di lapangan terbang KLIA.
Ini menunjukkan bahawa kedua-dua watak pemerintah telah pun selamat tiba di Malaysia pada waktu siang. Okey, kamera angle yang kita pakai dalam scene ini ialah bird's eye angle yang menampakkan sisi belakang kapal terbang tersebut ingin memulakan pendaratan di atas landasan kapal terbang. Seterusnya, scene seterusnya, scene ini menggunakan kamera angle high dan dari belakang kereta ini menunjukkan bahawa kereta utama telah pun sampai ke airport, menunjukkan bahagian dalam airport dan terdapat pintu untuk para pelancong yang selalunya harus melalui sebelum setelah sampai ke dalam tempat mendarat. Dan kita boleh nampak dalam bahagian dalam airport tersebut terdapat beberapa poster menunjukkan tentang cara-cara untuk mencegah COVID-19 seperti jangan lupa untuk memakai mask, cuci tangan dan poster untuk supaya sedar dalam COVID-19. Namun perkara-perkara tersebut tidak diindahkan oleh watak utama kerana beliau ingin lebih mementingkan bisnes deal tersebut daripada kesihatan dia beliau sendiri. Okay, next scene. Okay, dalam scene seterusnya ni beliau kita gunakan camera angle daripada side atau daripada sisi sebelah kanan kotak utama, menunjukkan bahagian sebelah kiri watak utama di airport. Dan pada ketika ini watak utama agak berang kerana beliau merasakan langkah-langkah untuk mencegah COVID-19 ini tidak penting bagi beliau. Beliau merasakan mengenai tidak ada kepentingan. Dan seperti yang lihat dalam scene ni, terdapat juga poster untuk poster yang letakkan untuk mencegah apa sama untuk kita melawan penyakit COVID-19, tapi tetap masih tak diindahkan oleh watak utama. Okay, next scene. Okay, dan pada scene terakhir ini menunjukkan watak utama baru saja keluar daripada airport dan kita menggunakan kamera angle daripada bird eye daripada pilar atas untuk menunjukkan di mana watak utama keluar menuju ke taksi untuk terus ke sign untuk terus berjumpa dengan business partner beliau untuk sign perjanjian tersebut. Dan kita boleh nampak dekat dalam scene tersebut, scene ini juga nampak kita boleh nampak beberapa bangunan kedai yang berdekatan dengan airport tersebut dan jalan yang terus dilalui untuk otak utama keluar daripada airport. Okay, seterusnya saya serahkan kepada grup ahli lain-lain untuk sambung pembentangan ini. Terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saudara Amar. Saya Hafiz, si watak utama baru sahaja pulang daripada airport ke rumah dia, baru sampai ke rumah. Dalam scene ini, dia baru sahaja keluar daripada kereta dia untuk masuk ke dalam rumah. Shot yang digunakan dalam scene ini adalah long shot dan menggunakan high angle. Okay, next scene. Seterusnya, lepas dia masuk ke rumah dia tu, dia terus rasa sakit-sakit dan terus ke bathroom, bilik mandi dan terus rasa batuk-batuk. Dalam scene ini, saya gunakan medium shot dengan over the shoulder. Okay, next scene. Dalam scene ini, isteri dia telah membawa dia ke hospital dan di sini isteri dia sedang bercakap dengan nurse yang berada di kaunter pertanyaan. Dalam scene ini, saya gunakan medium shot dengan
eye level. Okay, next scene. Dalam scene ini, doktor telah menyatakan bahawa dia telah positif COVID. Ada sedikit error sebab saya lupa nak lukis doktor tu memakai penutup muka, pelitup muka. Dalam scene ini, saya gunakan close shot dengan over the shoulder. Next scene. Next. Okay. Dalam scene ini, ya, watak utama sedang berada di atas katil untuk tergesa-gesa menyiapkan work kerja dia yang bertimbun-timbun. Dia menggunakan laptop dia duduk atas katil sambil rasa pening-pening. Sekarang ni dia juga dalam keadaan kuarantin 14 hari untuk COVID tu. Dalam scene ini saya gunakan medium shot dengan over the shoulder juga. Okay, next shot, next scene. Okay, dalam scene ini selepas dia telah sembuh daripada COVID-19, dia dia berada di dalam office dia dengan bertimbun-timbun kerja. Yang tepi kiri kanan dia tu adalah kertas kerja dia yang tinggi. Dengan atas tu saya ada letak macam graf pekerjaan dia telah menurun semenjak 14 hari dia telah dikurantinkan. Dalam sini saya gunakan apa tu, shot medium shot dengan camera angle, saya lupa camera angle over the shoulder. Okay, seterusnya saya serahkan kepada saudara lain untuk menyambungkan presentation. Alright, salam sejahtera semua. Okay, sekarang kita akan tengok mengenai scene 18. So, scene ini adalah shot, medium shot. Okay, so watak utama sebelum ni saudara Amirul mengatakan bahawa dia dah sembuh COVID-19. Dia dah quarantine dah, dah habis quarantine. Tetapi disebabkan dia ada mengalami masalah kesihatan, so dia ambil cuti. Okay, walaupun ada kerja ni banyak, tapi dia ambil cuti dan anda boleh lihat dalam storyboard ni tadi dah mula apa, berjanggut dah ada semua kan. So boleh lihat, lepas tu anda boleh lihat tarikh dia. So hari tarikh dia adalah 18 Januari. So hari itu dia sebenarnya ada satu appointment di mana dia kena menandatangani satu projek yang penting, iaitu 10 million project. Okay, 10 million project. So dia terlepas. So dalam mind voice dia, anda boleh lihat, oh my god, today I missed to sign the 10 million project. So dia, saya berlukis yang ni adalah dia mind voice. So dalam tu anda boleh lihat ada meja, ada makanan. So dalam makanan tu anda boleh lihat dia sebenarnya baru dia masak. So dia belum makan tu dia dah fikir mengenai projek dia. So he forgot to sign the RM10 million project while quarantine. So sebenarnya dia quarantine dah tapi dia dalam masalah kesihatan. Next slide. Okay, so scene ini adalah scene 19, yang ini short medium juga. Dalam ni anda boleh lihat watak utama menggunakan telefon bimbit. So scene ke 18 anda boleh lihat adanya phone dalam, di atas meja. So dia ambil telefon bimbit, dia dapat call lah. Dia ada call, so dia attend call dan call ni adalah daripada dari project dealer tu. 10 million project dealer tu. So dia dapat call, dia attend. Lepas tu dia dengar, I don't want to deal the RM10 million project with you, sorry. So dia, selepas dia dengar perbualan tu,
dia sebenarnya anda boleh lihat muka dia dah macam sedih. Anda boleh lihat, saya bagi sikit expression dekat muka dia. So the scene mean that the 10 million project contract with him was cancelled by the project dealer. So dalam ni anda boleh tahu, okay, project ni dah cancel dan situasi tu dia perlu makan lagi. So dekat sini anda boleh lihat di atas tu ada kalender 2022, dia ada timing. Lepas tu untuk makanan dia, dia sebenarnya perlu makan lagi. Itu satu lagi. Dan satu lagi situasi, dia memang sedih lah. Sebab dia dengar daripada dealer tu, dia memang, dealer tu tak nak buat projek dengan dia. So next slide. Alright. So sekarang kita dah ada dekat scene ke-20. Scene ke-20 ni adalah close up shot di mana scene ini adalah menunjukkan reaksi watak utama, iaitu dia sebenarnya dah terlepas 10 million project yang dia adalah satu opportunity yang sangat penting kepada dia, tapi dia terlepas projek itu. So anda boleh lihat reaction dia macam mana. Dia sebenarnya dah mula menangis dah, mula hangis lah. So ini close up scene dan dekat dalam slide ni aku letak close up shot dan he missed out the 10 million project opportunity. So ini, so next slide. Okay, so setiap sini adalah sebenarnya watak itu duduk di cafeteria tu. So dekat rumah dia, meja dia. So sini dia sebenarnya dah regret. Dia mula merasa mengenai apa, dia tak ambil apa-apa langkah mengenai COVID-19. Dia terlepas semua SOP yang perlu patuhi. Disebab tu dia kena COVID-19. So lepas tu dia quarantine. So sekarang dia tak sihat, tapi satu projek pun terlepas. So dia regret. Dia dah mula sedih dah. Dia dah letak tangan dia atas kepala dan fikir mengenai masa depan dia. So dalam ni, shot ni adalah medium shot. Okay. So satu lagi saya nak sampaikan dari storyboard ni adalah makanan juga. Okay. Makan ni anda boleh lihat ada lalat dah sekeliling ni dah. So yang di mana dia dah sedih, dia termakan lagi, dia memang tak sihat. Banyak masalah dia hadapi. Sebab apa? Sebab dia tak mengambil berat mengenai SOP semasa COVID-19. Dia tak ambil kisah mengenai COVID-19 ni, dia dah ada dalam situasi ni sekarang. So dekat sini, he regret losing a good opportunity by downplaying fire seriousness of COVID-19 cases. Okay, so next slide. Okay, yang ni adalah scene ke-22. Shot ini adalah refocus kepada kid ni. Sebenarnya situasi storyboard ni mengatakan bahawa wife dia, isteri dia dah kena COVID-19. So dia tanya, apa? What? So dia dah terkejut bila dengar isteri dia dah kena COVID-19. So isteri dia sebenarnya macam mana dia tahu, okay, dia kena positif sebab dia guna kit. So dari shot ni kita akan zoom dan fokus kepada kit di mana menunjukkan dia COVID-19 positif. Okay, so camera zoom in focus on kit test. His wife became a victim of COVID-19 and the kit result shows that she is COVID-19 positive. So okay, so yang ni walaupun dia zoom, tapi shot dia adalah not close up shot, dia adalah medium shot di mana anda boleh lihat tangan dia dan boleh lihat watak utama sedang sedih dan duduk di atas kerusi. Dan satu lagi saya nak kongsikan pada anda semua adalah anda boleh lihat alignment dia. Sebenarnya anda boleh lihat wall dia dekat belakang. So di mana
anda semua boleh lihat kejarak apa the length kejarakan semua tempat dia tu je. Daripada saya, sekarang saya akan bagi pada saudara Amri ya. Terima kasih. Sebenarnya saya akan menerangkan scene seterusnya. Dalam sini saya menggunakan camera frame medium shot dan camera angle saya gunakan point of the view from the main character. Scene ini menunjukkan yang main character meminta abangnya untuk datang ke rumah dia untuk mengambil anak dia dan seterusnya membawa anak dia pulang ke kampung untuk tinggal di sana sebagai langkah berjaga-jaga memandangkan dia dan isterinya merupakan pesakit COVID-19. Scene seterusnya, saya menggunakan kamera frame medium shot dan kamera angle eye level shot. Sini menunjukkan yang main character rasa sangat sedih dan tertekan memandangkan dia mendapat perkabaran bahawa bisnes dia sedang merudum dan diambang kemuflisan memandangkan daripada kesan daripada pandemik yang melanda di seluruh dunia. Scene seterusnya, saya menggunakan kamera full shot dan kamera angle eye level shot. Di dalam scene ni, saya main karakter berada di hospital dan sedang berbincang bersama dengan seorang doktor mengenai keadaan kesihatan dia. Dalam sini juga main karakter mendapat perkabaran bahawa dia sudah fully recovered daripada COVID-19. Dalam scene yang seterusnya, saya menggunakan close up shot untuk camera frame dan juga camera angle saya menggunakan over the shoulder shot. Sini menunjukkan bahawa main character mula untuk aware pas berkenaan COVID-19 ni dan mula mengikuti SOP untuk mengelakkan daripada terkena jangkitan COVID-19. Di dalam sini kita lihat bahawa main character sedang membasuh tangannya dengan sabun serta menggunakan hand sanitizer. Untuk scene yang seterusnya, saya gunakan camera frame full shot dan camera angle saya gunakan eye level shot. Dalam sini kita dapat lihat bahawa main character sudah pun mengikuti SOP untuk mengelakkan daripada jangkiti COVID-19. Dia menggunakan pelitup muka ataupun face mask serta dia juga mengekalkan jarak sosial antara dia bersama dengan orang lain di ruangan yang sesak di luar. Dalam sini main character sedar bahawa betapa pentingnya menjaga kesihatan diri dan dia sesal akan perkara yang sedar berlaku atau kita boleh translate dalam bahasa Inggeris, the moral dia adalah it's no use to cry over the spilled milk. Dan dia decide untuk jadi lebih berhati-hati dan mengikut arahan yang telah ditetapkan sepanjang waktu pandemik. Itu saja pembentangan dari saya. Baiklah, sekian saja pembentangan daripada kumpulan kami. Semoga pembentangan projek kedua pada kali ini dapat memberi sedikit informasi dan maklumat kepada orang lain juga tentang bahayanya COVID-19 dan apakah yang akan berlaku sekiranya kita tidak mengikuti SOP ataupun langkah-langkah untuk mengelakkan daripada kejadian COVID melalui pembentangan storyboarding kami pada hari ini. Sekian
Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.